muncul juara di kejohanan Prasukan C, Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia Pesaka yakin pesilat-pesilatnya bakal mengaum di Temasya Sukan C Kuala Lumpur 2017. Bertempat di Bukit Fraser Pahang antara lokasi latihan bagi pasukan silat negara untuk memperkuat prestasi bagi mencapai misi merangkul sekurang-kurangnya 8 pingat emas di Temasya Sukan C Kuala Lumpur 2017. Silat merupakan seni tempur Melayu yang sememangnya cukup terkenal dan dibahagikan kepada dua kategori iaitu silat seni, acara seni dan silat olahraga kategori tanding acara tempur lawan. Kehebatan kontijen negara terbukti apabila dinobatkan sebagai juara keseluruhan Kejohanan Silat Asia Tenggara 2017 selepas mengumpul 9 emas, 3 perak dan 4 gangsa pada kejohanan yang berlangsung di Kompleks Lincah Mahaguru Omardin Gombak. Persiapan kita untuk fasa 3 iaitu fasa pra pertandingan ini telah kita jalankan bermula dalam bulan Ramadan yang lalu di Dalat City Vietnam sehingga ke bulan Syawal iaitu berpuasa dan berhari raya di Dalat City. Pasukan silat negara tidak menganggap ia sebagai satu keselesaan, malah latihan dipertingkat bagi mempersiapkan fizikal dan mental. Juga dengan pelbagai cabaran serta tekanan menjadi tuan rumah, kontinjen silat negara menganggap ia sebagai satu dorongan dan pembakar semangat bagi memberikan yang terbaik di Temasya Sukan C kali ini. Terutamanya negara-negara seperti Vietnam dan juga Indonesia yang merupakan dua negara yang mempunyai atlet-atlet yang hebat juga untuk bertanding di Sukan C nanti. Target kita iaitu 8 pingat emas ke atas ya, mesti dicapai ya, sebab sasaran kita tu telah pun dipersetujui oleh pihak MSN, pihak Pesaka dan pihak pengurusan SEA Games sendiri, yang mana 8 pingat emas tu menjadikan sasaran. Debaran kian terasa, misi merealisasikan kita juara kian menjelma tak kala gelanggang silat Sukan C bakal dibuka 24 Ogos di Kuala Lumpur Convention Center. Teruskan bersama Planet Sukan. Tepuk semangat! Hezah!